Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua yang menonton video kita pada hari ini guys. Semoga korang semua sehat-sehat selalu, dan buat korang yang baru jumpa channel ini, saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa untuk tekan like, share, subscribe dan juga komen dekat bawah video. So sebelum kita mulakan video kita guys, saya nak ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada korang yang support ataupun yang selalu hadir ke channel ini guys, daripada dulu sampailah sekarang. So seperti mana yang telah dijanjikan, kita akan buat giveaway. Saya akan buat giveaway nanti hari Jumaat. So nantikan video giveaway nanti hari Jumaat. Terima kasih sangat-sangat buat korang yang support saya guys. Alhamdulillah, nanti kita akan buat giveaway lagi ya. 20,000 subscribe nanti kita akan buat lagi giveaway. Jadi kita ada 2 giveaway, 19,500 satu giveaway, lepas tu 20,000 subscribe satu lagi giveaway. Alhamdulillah, terima kasih kepada korang yang support channel ini. Lama sangat nanti kan, panjang sangat pula video ni. Okey, jadi dalam video kita hari ni saya nak kongsikan dengan korang semua aplikasi terbaru, cara buat top up dalam aplikasi TapTapCoin. Korang dah pernah cuba belum aplikasi ni? Kalau korang belum pernah cuba lagi aplikasi ni, korang wajib cuba aplikasi ni. Sebab aplikasi ni bukan nak kata susah, tapi nak tebus tu tak perlu banyak coin macam aplikasi yang sebelum-sebelum ni. So korang boleh tengok dekat sini, aplikasi dia sama macam aplikasi Billing Story ataupun GoDaily. Korang boleh tebus Touch and Go, ada Boost, ada Grab, ShopeePay dan top up macam-macam lagi korang boleh tebus. So kalau macam dekat GoDaily ataupun Billing Story, korang nak kena tebus tu perlukan point berjuta-juta point. So kalau dekat sini tak perlu sampai juta-juta pun, korang cuma perlu ratus-ratus sahaja untuk korang dapatkan point. Paling tinggi pun 1 juta point. So cara nak main dalam aplikasi ni, pertama sekali korang kena download dulu aplikasi ni macam biasa, link dekat bawah video. Kemudian korang register guna email ataupun Facebook, lepas tu masukkan kod referral yang telah disediakan. Kemudian korang boleh dapatkan coin dalam aplikasi ni dengan cara, pertama korang tekan dekat bahagian activity. Cara untuk korang dapatkan point, korang boleh login setiap hari ataupun daftar masuk setiap hari. Korang tekan daftar masuk untuk korang dapatkan 150 coin. Tapi kena buat hari-hari lah, selama seminggu lah. Kalau korang nak dapatkan lagi coin ataupun shilling tambahan, korang boleh tekan dekat bahagian sini, tapi kena tonton iklan, so tak payah nanti korang lambat pula nak buat. Kemudian korang boleh buat tugasan harian, ada dekat sini korang kena selesaikan tugasan pendapatan ni. Maksudnya korang boleh tekan dekat pergi, kemudian korang boleh selesaikan semua tugasan-tugasan yang dekat depan ni lah untuk tugasan pendapatan tu. Kemudian korang boleh main game, korang tekan dekat sini, tekan dekat pergi ni. Korang boleh main game dekat dalam aplikasi ni. So macam-macam game yang ada untuk korang main, korang boleh dapatkan coin. Kemudian korang boleh tonton video macam biasa, tonton iklan lah. Sebab tonton iklan macam biasa lah, tekan dekat pergi, nanti korang kena tonton iklan. Tengok berapa saat iklan yang korang kena tonton. Kemudian korang boleh main roda, tekan dekat pergi untuk korang main roda. Lepas tu korang boleh invite kawan untuk korang dapatkan point. So lagi cara nak dapatkan point lagi, korang boleh tekan dekat bahagian sini, halaman utama ni. So dekat depan ni korang boleh tengok semua tugasan ni yang ada dekat sini. Korang boleh cubalah. Ni macam biasa juga, korang kena download aplikasi, korang kena install, main aplikasi tu untuk korang dapatkan point. So pastikan korang ikutlah dia punya peraturan ataupun syarat-syarat dia. Ada macam-macam aplikasi yang korang boleh download dekat sini untuk korang dapatkan point. Cara nak invite orang ataupun korang nak invite siapa-siapa, korang tekan dekat bahagian sini, tengah-tengah ni. Okay, so dekat sini korang jangan terpancin ya. Memang dia akan cakap satu friend to get RM10 ni, maksudnya satu orang kawan akan dapat RM10. Betul, akan dapat RM10. Tetapi kawan yang kita invite tu kena buat tugasan. Sebagai contoh, korang tekan dekat bahagian tepi ni, ada rules ni, peraturan dia. Korang boleh baca syarat-syarat yang ada dekat sini untuk korang dapatkan ganjaran penuh ataupun commission. Korang boleh tengok step-step dekat sini cara untuk korang invite orang. So kalau korang tak faham cara nak invite, korang boleh PM saya dekat WhatsApp dan saya akan ajarkan cara untuk korang invite orang lain. So cara nak invite dia macam biasa, korang copy saja link referral ataupun tekan invite, lepas tu copy invitation code korang kat bawah ni, share dekat kawan-kawan. So bila kawan masukkan code korang and diorang tu buat tugasan pengguna baru ataupun jawab survey ke tak kisahlah, tapi kalau diorang buat tugasan dekat dalam aplikasi ni,
korang akan dapat commission. Commission tu berbentuk coin lah. Korang akan dapat coin. Contohnya macam diorang jawab survey, diorang dapat 10,000 coin, korang akan dapat persen daripada coin yang yang kawan korang dapat tu. So kalau daripada 10,000, mungkin korang akan dapat dalam 100 atau 200 coin macam tu setiap hari. Kalau kawan korang tu buat tugasan dekat dalam aplikasi ni, korang pun akan dapat coin. So cara nak tebus macam biasa, korang tekan dekat pengeluaran dekat atas ni. Kemudian korang boleh pilih lah top up ataupun voucher-voucher yang korang nak tebus dalam aplikasi ni. So untuk 0.05 Touch & Go ni, korang boleh tebus secara percuma. Cara nak tebus, tekan dekat pengeluaran, lepas tu isikan korang punya maklumat ataupun nombor phone Touch & Go. Itu nanti saya akan ajarkan cara untuk korang tebus. So korang boleh tengok dekat sini lah. Korang boleh tebus RM1, RM20, RM50 dan juga RM100 untuk Touch & Go . Kalau jap. Kalau top up pula jangan ada, cuma RM50 dan juga RM100. Tapi kalau korang pengguna baru, korang boleh tebus RM1, RM20. Sebab sebelum ni saya ada tebus top up RM5 dalam aplikasi ni. So aplikasi ni memang betul membayar. Kemudian korang boleh top up, lepas tu ada bank, transfer ke bank pun sama, korang boleh tebus RM50, PayPal korang boleh tebus RM20 dan macam-macam yang korang boleh tebus yang lain, ada bus, Grab dan macam-macam lah. So guys, kalau korang tak faham ataupun korang tak tahu macam mana cara nak invite orang, korang boleh PM saya dekat WhatsApp ataupun korang boleh komen saya dekat bawah video. So kita jumpa lagi di next video. By the way, terima kasih sangat-sangat buat korang yang support channel ni guys. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih sangat-sangat guys. Korang memang terbaik. So jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.